podcast tu. Kita nak deconstruct, kita pergi ke letak tempat lain. Let's go. Cepatlah Rambus. Rambus pun kau. Ni pun nak repair lagi ni. Ada lah. Right. Kita nak buat sekejap. Snow. Apa tadi? Mana ada snow? Oh ni. Pak kat sini. Senang. Sini aku. Tempat lain dah. Okey. Mana kau dia? Panggil dia lagi. Hoi, hoi. Itu pelaku kan? Sekejap, sekejap. Dia. Aku langgar dia. Mati dah. Good. Ya. Yeah. Kita telah berjaya membunuh 2 ekor ancaman. Ada lagi?
Next. Warna hijau, warna merah lah bang. Tengok. Apalah buruk sangat. Strap dia, strap, kenapa? Strap dia warna biru. Eh, base dia hijau, ya. Oh, tu? Tu warna hijau, ah. Biasa ni hijau, biasa merah, bang. Tengok jap. Kalau hai buah. Tengok ni, kuning boleh? Kuning. Oren ni merah pekat, stripe. Habis warna putih aku rasa, biru. Strap dia merah boleh tak? Habis tak tahu lah merah. Pergi tengok. Boleh lah. Ni apa benda? Jom. Kita nak makan tak? Okey. Sekarang ni apa benda yang dia nak untuk upgrade? You let me know. Coal soup, fiber mesh, fiber mesh, fiber mesh, fiber mesh. Kalau fiber mesh ni lah. Dia nak dua dah telaku. Dengar lagu sikit. Yes. Baju sejuk kita dah ready. Oh, aduh. Oh, cun. Kepala kita, aku rasa kita simpan dekat mana. Ni ke? Dalam ni ke?
Wah. Okey, dah tiba masanya untuk kita bawa benda lain semua. One more. Tu punya brown suit pula. Alright, kita tengok. Nah, inilah dia. Okay, tapi kita kena cuba kekurangan aquarium punya. Sekejap. Tengok aquarium punya nak macam mana buat. Aquarium. Mana dia aquarium model? Ni. Enamel glass firing kit. Oh, dia nak kena pakai firing kit juga. So. Dah tengok. Visit buat ni ada. Oh, ada muzik kat sini. Ha. Picture, picture. Masak ni boleh. Masuk kita, apa benda yang kita ada? Ini semua nak kena upgrade. One. MK nombor 2 je ya. MK suit 2. MK suit. Ya. Right, kita dah boleh upgrade. Lagu sikit. Kainat apa ni? Kainat ni keluar. Macam ni lah. Okay, so nombor 3 pula. MK Strak. Ni? Nombor jap. Nombor 2. Prawn suit. Tu je maksimum aku rasa prawn suit tu. Boleh lagi dalam apa? Sekejap. 1000. Oh, nampak. Sebenarnya maksimum berapa? 2 je. Oh.